Iya, keren. Iya. Tuy. Ada itu kumah, boy. Kan yang pernah naik, boy. Iya. Tuy. Iya, mujer. Tuy, ini keren, boy. Ini naik. Tuap. Iya. Undang aja, boy. Maya. Bantai gue ya. Iya. Iya. Mujer. Iya. Aau, man. Aau, gue mau, boy. Tai tuma, boy. Tuma. Tuma, thank you.
Iya, teh. Ih, dai. Iya. Iya. Iya, dai. Tuh. Ini. Iya, iya. Cop. Uai. Uai. Kira uai. Uai, soft slide mah. Tuh lah. Ini mah, tuan. Uai, uai. Iya. Oh, my God.